Jadi hikmah tadi kita ulang lagi sekali. Allah Subhanahu wa ta'ala menyukakan hati anda supaya hati anda tak terus menerus duka cita. Dan kedua, Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan hati anda susah supaya hati anda tak terus menerus duka cita, suka hati, maknanya digilirkan. Akhirnya Allah keluarkan anda daripada suka dan duka, bebaskan anda daripada suka dan duka, supaya anda hanya menjadi hamba Allah, tak menjadi hamba yang lain. Ini kan satu latihan, tuan-tuan. Sebab itulah Rasulullah bersabda, orang yang paling banyak diuji oleh Allah ialah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, kemudian diikuti oleh orang-orang yang sepertinya, wali-wali Allah, orang-orang yang hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pasal apa? Ujian-ujian itu merupakan latihan yang akhirnya menyampurnakan sifat seseorang, sifat kehambaan seseorang mukmin yang sebenar-benar. Allah Subhanahu wa ta'ala tak boleh ke Nabi Muhammad tu duduk-duduk je, dia cakap-cakap sikit-sikit orang ikut ramai-ramai? Boleh. Tapi kenapa Nabi Muhammad terpaksa berhempas pulas sampai nak dibunuh, dikepung, lari, masuk dalam gua, berperang, banyak kali perang, sampai jatuh dalam lubang dalam perang Uhud ni, patah gigi? Allah tak boleh ke duduk-duduk je Nabi? Islam dianut oleh orang ramai dengan mudah? Boleh. Tapi sebenarnya, tuan-tuan, Nabi Muhammad walaupun Nabi dan Rasul dipilih, dan Nabi itu sebaik-baik makhluk, semulia-mulia makhluk pun dilatih seperti itu. Apatah lagi kita, tuan-tuan ni. Ini latihan. Apakah asas yang kita ini mesti dilatih oleh Allah dengan hati senang, hati susah? Asasnya ialah kita wajib menjaga adab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adab ini, adab batin ni, adab dalam hati ini berdasarkan kepada pengakuan kita bahawa Allah sebagai Tuhan kita. Bila kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah, sesungguhnya aku naik saksi tiada Tuhan melainkan Allah. Maka kita wajib percaya kepada kewujudan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wajib percaya kepada Allah Tuhan kita itu Maha Agung. Dan juga wajib percaya Allah Tuhan kita itu sempurna. Kerana dia wujud, Maha Agung, lagi Maha Sempurna, maka kita pilih Allah sebagai Tuhan yang betul. Sebab tu siapa yang terasa Allah tak ada, Allah hilang selalu, itu tak betul lah. Allah gaib, Allah jauh. Sebab kita wajib percaya kepada wujudnya zat Allah. Allah itu wujud. Dan wajib percaya kepada Allah itu agung, maha agung dan maha sempurna.
untuk membolehkan kita ingat wujudnya, keagungannya, kesempurnaannya ni, maka perlu kita mengingati namanya. Di sinilah kita diwajibkan berzikir. Diwajibkan berzikir. Siapa yang tak boleh ingat wujudnya, keagungannya, kesempurnaannya tanpa berzikir, maka zikir wajib. Jangan kata zikir tak wajib. Zikir wajib. Saya tak berzikir pun boleh ingat wujud Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah, okeylah. Tapi kalau Rasulullah sendiri pun menerusi zikir sebanyak-banyaknya, takkanlah kita boleh tak berzikir, boleh ingat wujudnya, boleh ingat keagungannya, kesempurnaannya. Jadi adab kita kepada Tuhan kita Allah, adab di dalam batin kita. Apa makna dalam batin? Dalam hati kita ada 4 perkara. Pertama, ingat namanya. Kedua, ingat wujudnya. Ketiga, ingat keagungannya. Dan keempat, ingat kesempurnaannya. 4 saja. Tak sampai pun sebelah jari tangan kita sebelah ni 5. Dia 4 saja. InsyaAllah tuan-tuan boleh ingat ni. Apakah adab batin, adab dalam hati kita dan adab dalam ingatan kita terhadap Allah sebagai Tuhan kita? Jawabnya ada 4. Apa dia? Ingat namanya, ingat kewujudannya, ingat keagungannya, ingat kesempurnaannya. Allah SWT berfirman dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wad'uhu khaufan wa tam'ah. Inilah dalilnya. Hendaklah kamu sebut dan ingat Tuhan kamu Allah itu dalam keadaan hati kamu takut kepada kebesarannya, keagungannya, dan tamak atau bergantung harap semata-mata kepada kesempurnaannya. Dia ada 4. Ingat namanya, ingat wujudnya, ingat keagungannya, ingat kesempurnaannya. Jadi dalam hubungan adab batin kita inilah tuan-tuan, maka Allah latih kita tadi. Senangkan hati kita, susahkan hati kita. Senangkan hati kita, susahkan hati kita. Jadi apabila Allah senangkan hati, Allah bermaksud kamu ingatlah kepada kesempurnaan aku sebagai Tuhan kamu. Rahmat aku sempurna, urusanku sempurna, kasih sayang aku sempurna, rahmatku sempurna, semua sempurna. Kalau kita suka, bila kita duka cita, kamu lihatlah keagungan aku, kehebatan aku. Aku boleh buat apa saja. Akulah yang menjadikan kamu, hati kamu duka cita. Jadi bila hati kita duka cita, kita ingat keagungannya. Ini Allah nak tunjuk aku. Jadi kita duka cita. Bila hati kita susah, Allah palingkan kita supaya memikirkan keagungan dia. Bila kita senang hati, sebaliknya, bila kita senang hati, Allah palingkan pandangan kita, fikiran kita kepada kesempurnaannya. Itu kan latihan tuan-tuan. Senang pandang senang pandang kesempurnaannya, jamal dia, sifat-sifat jamal dia. Bila susah, pandang keagungan dia.
Kalau kita belajar tasawuf tuan-tuan, memang macam tu lah. Guru kita akan ajar, tuan saya ni asyik di Rundung Malang. Siapa yang bagi Malang awak? Allah tuan. Pandanglah Allah. Jangan pandang Malang awak, pandang Allah. Fikirlah Allah, jangan fikir kesusahan. Kan kita sudah diberitahu ya, kita kenal Allah itu menerusi ayat-ayatnya, dalil-dalilnya. Allah tak boleh dikenal secara langsung. Jadi senang susah itu adalah fenomena ya, kesan daripada sifat keagungannya, sifat kesempurnaannya. Senang kesan daripada sifat kesempurnaannya, susah kesan daripada sifat keagungannya atau jalal dia. Senang saja, bila susah jalal, bila senang jamal, habis. Tapi ini tuan-tuan perlu ditubi. Latihan secara tubi sangat berkesan dalam pendidikan. Maka Allah tubi kita lah, tubi kita hari-hari. Senang susah, senang susah, senang susah, senang susah, senang susah. Tadi kawan kita ni minum kat restoran tadi, sama-sama makan roti canai sebelum asar. Balik saja di kedai, jatuh motor, patah tangan. Kejap je. Itu kan tubi. Apa yang berlaku pada diri kita memanglah latihan untuk kita. Apa yang berlaku pada orang pun sama saja. Yang kita kata, oh itu untuk dia. Kawan kita jatuh patah tangan, itu untuk kita juga, bukan untuk dia. Memanglah saja khusus untuk dia. Tapi kan kita ingat patah tangan, susah ni kawan kita ni, baru raya patah tangan, susah dia. Kita pun ingat juga. Ingat apa? Ingat keagungan Allah. Ni patah tangan ni Allah suruh kita tambah kenal kepada keagungannya, kekuasaannya yang mutlak, kehendaknya yang mutlak. Nak tunjuk pada kita. Jadi orang dapat balak, kita semakin hampir kepada Allah. Kawan kita dapat kesenangan, orang dapat kesenangan, kita pun hampir kepada Allah. Bukan senang jadi dengki, bukan susahnya orang kita kotok dia. Semuanya berfaedah tuan-tuan.